dari penerbit Persona Pictures, Grand Brilliance, gabungan usaha sama Cellcom, Maya Karim, Rusdi Ramli, Azian Irdawati. Ini saya yang tindakan. Istilah saya. Sebuah film Suhaimi Baba, waris jari hantu. Yo nak turun ke wahi Tino. Untuk cari pewaris, ya? Kenapa ribut akak macam ni? Apa salah kak? Apa salah kak? Ari, Tina faham kan? Ari terpaksa. Ari tak boleh kahwin, Tina. Ari bukan lelaki sejati. Menipu! Ari tahu kak Ari menipu! Allahu Akbar. Ulah model. Mana ulah faham? Kalau ia pun bercinta dengan Mak Patah ni, kerja kena jalan juga, Tina. Pergi cari kawan Tina, ya? Jaga dia, okey? Kasih keluarga kembalikan dua hati berlainan haluan. Tolong ejek mak kepek je. Mari sini biar aku kepek kau. Kuasa mistik Saka melindung cinta sejati waris rimau. Waris Jari Hantu mengaum di Pawagam 2007. Ari nak jadi macam Tina, faham tak?